utamanya Adunai Kuning yang berobat atau satu di sini. Dan pada malam ini kehadiran bukan saja terdiri pada ibu bapa, malah kehadiran pada anak-anak begitu ramai, dan juga di kalangan para pelajar Yuta nampak bersama-sama kita pada malam ini. Oleh itu, tuan-tuan dan puan yang saya hormati sekalian, dalam kita meraihkan program kita pada malam ini, kita juga masih tidak terlambat untuk kita meraihkan dan merayakan sambutan Hari Kemerdekaan dan juga sambutan Hari Malaysia pada 16 September 2012 yang lalu-lalu, dan kedua-dua tarikh yang bersejarah ini ditanda selaku pengurusi Barisan Nasional Parlimen Kapak merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Ikone, Saudara Q, pengurusi JJKP Kampung Baru Sungai Kro, Saudara Yau Kipu, pengurusi Kepung Kampung Baru. Masyarakat Cina kepada kami bertiga memang memuaskan. Saya ucapkan juta terima kasih. Hampir setiap program kita menghadiri tidak kurang daripada 3,500 orang. Ini menunjukkan masyarakat Cina telah menyokong kita selama ini. Dan apabila sampai masa nanti, teruskanlah sokongan tuan-tuan dan puan kepada kita sebagai satu tanda semangat kita meneruskan usaha kita. Dengan ucapan ini, sekali lagi saya mengambil kepesertaan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kerana menjemput kami berdua bersama-sama tuan-tuan dan puan-puan. Dan seperti biasa, saya janji dulu hari ini saya bagi 5,000 untuk JKKP Kampung Baru Sungai Kro. Ini saya terus bagi kepada sahabat kita untuk projek-projek kemasyarakatan, 5,000. Ini daripada kami berdua, saya dengan Datuk Samsudin. Sekian, terima kasih. Oleh sekali lagi, sisi nombor nanti kau je. Merupakan program perayaan kebudayaan Tanglong yang di
akan dekat setiap tahun di Kampung Baru Sungai Keruh yang dihadiri oleh berbagai umur, lapisan umur. Jadi pada orang tua, orang muda dan juga kanak-kanak yang dihadiri lebih dari 500 orang. Dan saya kerana ia merupakan program tahunan dan kita bersama tiga-tiga wakil rakyat Yang Muhammad Dato' Sarabanan, Dato' Mahonsun, selaku saya selaku Adun yang saya kuning bersama-sama bagi menjayakan program ini dan ia merupakan satu memberi impak yang tinggi iaitu perpaduan di kalangan masyarakat khususnya. Di samping itu kita juga telah memaklum bahawasanya kita kena tahsir kepada negara sempena sambutan kemerdekaan. Jangan ada satu pihak dan satu pihak lain bertolak ke hati kamu baik kerana ia mengundang kemerdekaan negara.